yang diberi daripada Sabah ha, daripada pilihan raya Sabah yang pertama DAP sendiri DAP bertanding 8 dan DAP bertanding macam di Perak lah. 8 kursi ni tempat yang dia hakkor macam kita Ipoh Timur Ipoh Barat masuk pergi mana pun kalah tapi dia bertanding 8 tu kosong tak dapat Cina di sana tolak kan Cina di Sabah dah tolak UMNO bertanding 45 kursi Sebelum ni dia menang 14 kursi kan sebelum pilihan raya yang ke-16 pilihan raya kecil ke-16 pilihan raya kecil yang ke-17 ni pula kan daripada 45 yang dia bertanding kononnya nak bentuk kursi nak, nak bentuk kerajaan mesti ada 40 kursi ha, dia ada 40 kursi tu so, dia bertanding tu lebih lah konon dia nak bertanding nak nak apa ni tapi ada adalah tempat-tempat yang dia nampak macam ada kerjasama ha, tu kemudian dia hanya mampu bertahan 6 kursi saja. berarti benda ni dah ditolak oleh rakyat Melayu tolak UMNO yang berkuasa 40 tahun, 30 tahun lebih di sana China juga telah menolak DAP jadi dia balik-balik ni apa perancangan kita nak buat ni hmm. kan, ha, perancangan kita PN nak buat, PN nak PN tip ha, ha, kemudian PN pula boleh menang satu kursi dan PN boleh menang kursi walaupun PN bertanding 42 kursi menang satu kursi tapi keseluruhan daripada pengundi-pengundi yeah. ha, yang mengundi PN itu naik Ah, ha, ha, dia naik tambah kepada pengundi PAS mana-mana calon PAS itu naik ha, berbanding dengan undi-undi sebelumnya berarti PAS telah mula diterima di Sabah ini satu agenda dan nak tolong ingatlah bukan kita nak ada politik ni jelas orang semua boleh baca nak tolong ingatlah kawan-kawan kita kawan-kawan parti komponen yang dalam bersama dengan PN ni pasal apa orang mula tolak kita pergi menunjukkan negatif kita pergi bergaduh perbaikkan benda ni balikkan ha, kita ber, nak apa tu kita nak berkhidmat kepada rakyat bukan kita nak cari siapa yang nak petani siapa yang nak duduk siapa yang nak duduk dalam jawatan tu Ah, ha, orang ni tak betul, orang ni tak betul sampai bila betul. Kan? Orang ni sakau, orang ni sakau jadi kita tak mau. Jadi ini satu isyarat yang nak tunjuk tadi bahawa pas pula setelah pun diterima di Sabah dengan menunjukkan faktanya majoriti daripada calon-calon PN yang diwakili oleh PAS undinya naik ha, dan kita mewakili satu kursi ha, ini fakta yang ada memandangkan kepada itu kita tengok strategi yang dibuat oleh UMNO dan Barisan Nasional ni berlakon ni akmal tu berlakon je yeah. kalau tak berlakon kena ambil tindakan lah kan ah, sebab itu kita kata kenyataan yang dibuat oleh YB Neo ah. uh, apa yang apa DAP tu ah, DAP tu Leo Bini ah, Leo Biling Leo Bini ah, Leo, Leo hmm. Ah, dia ni pengarah komunikasi DAP bila pengarah komunikasi DAP dia nak keluar kenyataan mesti ada tinteng lah Nah, so dia buat tinting dia kata menyambut kegembiraan di atas Najib sebab dia tahu ini nak mengembalikan balik bahawa depa ni memang menentang Najib menentang keliktotokrasi supaya dapat undi Cina dan nah, amno ni pula okey hari ni kenyataan ni amat bahamat menteri besar sendiri dia kata jangan main propaganda jangan bakar api jangan kononnya dia di ada nah sebab dia dah hilang pengundi Melayu kepercayaan Melayu sebab mereka ni memang menjadi tonggangan DAP kan? Ha, sebab itu kita letakkan dalam keadaan yang sama Najib tak boleh nak keluar dah untuk di wilayah persekutuan ketalahan di wilayah persekutuan salah seorang daripada anggota kepada majlis pengampunan dia adalah menteri wilayah kan? so menteri wilayah dilantik dalam pelancangan dah dilantik daripada bukan mana DAP DAP memang mentang tak mau Najib keluar Ha, kan? Nah, jadi kita tengok naratif-naratif di main ni kita tak perlu terpengaruh Ha, kita tak perlu mengaluh dan kita harap orang lenggung kena faham bahawa sekarang ini AMNO memang duduk dengan DAP AMNO memang jadi tunggangan DAP dan ikut agenda DAP orang Melayu di Malaysia, di Sabah dan Sarawak dah tolak UMNO dah tak bagi kepercayaan kepada UMNO sebab tu 53 dan orang Cina dah mula tolak kepada DAP maka dia buat propaganda sibuk-sibuk kita pun jangan terpengaruh dengan sibuk-sibuk keadaan -sibuk. ini senario politik ini kita kena baca jauh nah okey nah. sebab tu uh, yang kalau kita tengok sekarang uh, yang, yang pertama kali kita tak baik sebab tu rakyat dulu terpengaruh dengan PH ni kan? Ha, yang pertama kita nak mengembalikan sistem keadilan yang jelas. satu sistem pemisahan kuasa, menentang korupsi dan sebagainya. jadi kita tengok dalam sistem keadilan yang ada sekarang, kita kata mahkamah yang ada, kita ambil contoh khusus kepada kepada titah addendum tu. Dia satu perkara yang berbeza dengan proses mahkamah proses mahkamah dengan proses addendum ni lain. So proses mahkamah habis complete ha, ah bawa kamu pada sekian hari bulan, bulan telah pun melakukan sekian-sekian uh, banyak kan? kan? Ha, Apa-apa sekian-sekian maka dijatuhkan hukuman. Ah ha, kan? dijatuhkan hukuman. Maka dijatuhkan hukuman, dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup kita bagi contoh. So ini proses habis dia duduk dalam penjara. So, bila duduk dalam penjara, dia ada satu lagi klausa. Klausa ini adalah hak prerogatif, hak mutlak Aa, ke bawah duli yang maha mulia yang dipertuan Agung kepada pesalah yang telah dijatuhkan hukuman sama ada meliwat ke apa ke kan ha, seumur hidup ke separuh hidup ke. maka dia ada kuasa mutlak untuk memberi keampunan memberi keampunan secara seluruhan ke keseluruhan tapi kesalahan tetap ada kan bagi keampunan jadi yang pertama untuk Datuk Seri Najib ini yang pertama dia dapat titah addendum kan kemudian titah addendum itu kemudian yang pertama kali itu disorok kerajaan yang ada ni disuruh terpaksa bawa mahkamah ada tak edendum ini ha, kemudian bawa pergi mahkamah edendum ini ada titah agung ini ada ha, kemudian bawa titah agung ini ada bila dah ada ok bawa balik dia merayu balik pergi ke mana padahal dia tak perlu masuk mahkamah dah sebab titah itu boleh stand alone Ha, kalau kata orang luar ni ha, dia boleh berdiri sendiri ha, dia boleh berdiri sendiri tak perlu bawa mahkamah So dia bawa pergi mahkamah pula, bawa pula interpretasi kat mahkamah bahawa endendem ini tak sah. Kan? Bukan kita nak mengganggu proses perundangan, tapi endendem ini tak sah mesti kena ada campur tangan perkara ini, kan? Nah, ha, mesti ada campur tangan. Sebab tu rakyat kena bangkit membentuk balik keadaan. Ha, sebab tu kita kita tengok keadaan yang duduk ada berlakon 47 kes yang ada prima pasi kes dah dibawa ke mahkamah mahkamah mengatakan ini ada prima pasi ada unsur-unsur melakukan yana. boleh ditangguhkan sekejap dan letak di tepi kan ha, kemudian kes pengampunan yang dibuatkan oleh PMX yang ada sekarang telah dipertikaikan masa tu menteri wilayah pun belum ada ketua hakim pun belum ada kemudian telah diluluskan telah jadi Perdana Menteri sampai sekarang bukan kita mempertikaikan kesilapan sebab tu orang-orang dah pertikaikan adakah kita nak membela Najib melakukan korupsi itu hang kata mahkamah telah jatuh hukum, hukum. kita tak pertikaikan itu tak pertikaikan keputusan mahkamah kalau dia salah memang salah tetapi ini proses lain yang tak bersangkut dengan mahkamah kuasa agung sekarang ini seolah-olah zaman PH ini merendahkan kuasa agung sedangkan kuasa addendum pengampunan ini diletakkan dalam perlembagaan lot rate yang ada dia mutlak tak perlu bawa ke mahkamah kan? ini dia isu dia kan? patutnya tak perlu bawa ke mahkamah ini agung saya nak apa Kau sistem raja-raja kita nak bebaskan macam kita hari tu di Perak kita berlaku kes uh, depan istana tujuh orang kan orang kita kena ditahan bulan puasa dah masuk buat pengakuan tak kuang kan tak payah menjara tu kuasa dia tak payah bawa ke menjara tak payah nak petikai lagi kena kena bawa ke mahkamah tak ha, jadi sekarang ini dia bawa ke mahkamah sebab tu dia bangkit sebab tu dia pun tak tahulah kalau kita kata orang Melayu kita khususnya tak nampak lagi perkara ni dan kalau orang UMNO sendiri tak nampak lagi perkara ni yang mereka dulu mempertahankan bahawa 1MDB ini adalah satu model bisnes Ha, dia yang pertahankan. Najib tak bersalah pun mahmumah. Sebab so, Nabi Jalil ni ada satu lain. Orang yang berjasa kepada Najib. Ha, kita pula yang bangkit. Patih yang hantir. Eh, hmm. Tak nampak pun dia pun. Pa. Patih hadir. Patih hadir betul-betul. Bukan bertikaikan tu. Ni. Kita nak membetulkan balik sistem tata kelola. Proses ni. Ini ha, rakyat kena bangkit benda ni. Ha, rakyat kena. Ha, ya, ha. Yang... Ha. Ini betul-betul wayang kulit lah betul. macam kata wayang kulit perkara yang paling besar yang perlu rakyat sendiri baru dia nak tutup kena besar tiba-tiba yang pada kita kan tiba tiba ni ad ni perjanjian Trump Anwar ni betul-betul menjual negara semua sekali orang cakap ahli parlimen pembangkang pun cakap ahli parlimen kerajaan pun cakap kan pakar-pakar ekonomi pun cakap pakar-pakar apa pakar-pakar apa, apa akademik pun cakap Kan? Semua dia bercakap perkara dia. Pakar akademik bercakap. Bekas-bekas pemimpin Tun Mahathir semua orang bercakap. Dia boleh kalih isu ni. Nak konon ini isu dari besar. Dan sebenarnya ni pula timbul pula. Sebab tu pakcik nak nasihat kepada netizen-netizen semua. Kena alert perkara ni kan. Apabila kita tahu kelab gay. Ha, ni dimaklumkan. Kelab gay di Kuala Lumpur tu dah wujud lama. kan lima tu dah wujud lama. Bila timbul kes ni, bila dia kata dia menentang korupsi, tiba-tiba ni, so, supah dia keluar samsul keluar kes apa bagi rekomen kan bukan setakat bagi rekomen terima duit pula orang yang bagi duit pun ada rakaman semua ada semua cukup tiba-tiba pula eh hari tu pula pergi jumpa tumpuk darah duduk dekat tawul semua pakat main seluruh rakyat Malaysia tumpuk darah dekat tawul kan yang terlibat dengan tu sedangkan kelab tu hari ni pun ada lagi apa kan nak kalihkan isu ni tak mahu orang tak bicara dah Nah, apa perjanjian uh, Amerika Trump ni? Orang tak bicara pula pasal apa pasal Samsung ni yang pergi. Ambil duit nah. Yang menurut kata ambil duit dah teruk tu terbang dia nyata. Kan? Ha ni sudah orde timur pula ni kes addendum. Panah pula okay, addendum dia dia pun terus bergaduh dua-dua. Nak mengembalikan Sokongan Melayu kepada UMNO nak mengembalikan balik Sokongan Melayu kepada Cina. Jadi kita terhimpit tengah-tengah. Sebab tu pada tengok politik ni kena tengok kan. Ancaman paling besar ni tambah sikit. Ancaman paling besar kepada PH sekarang adalah PN. Kan? pada parti lah di harta Trojan Horse dalam pas dia Trojan Horse dalam bersatu dia pecahkan bersatu dengan pas tak nampak sekarang naratif main ke bawah tak boleh dah bersatu tak boleh dah apa dia main kat naratif kepada ini akhirnya kita nak pergi ke mana nak mengembalikan balik kepada mereka ke hmm. kan berarti akan berdiri terpacak sebagai sebagai individu mempertahankan prinsip ini kan ha, insyaAllah <laughs> okay tak okay, okay, uh, boleh lagi angin sikit cakap ni dia dia tinggi uh, suara ha, ah tak seri okay, dah apa dia okay, boleh kontrol emosi ni ha tiktokers jadi okay, ada pakai dibatik uh, ada ada himpunan yeah. tiktokers uh, di uh, di Sungai Petani daripada seluruh Malaysia dan dijangka lebih kurang 150 orang yang uh, ada uh, dan kebetulan patis uh, dijemput gan, pasti pergi kata sekarang ni nak ambil kenyataan lah ni semua tiktokers semua yang mendengar pada hari ni kan berarti pasti pasti ni observer juga ambil perkataan syari samad syari syari lah syari, samad ada ada syari syari hamdan syari hamdan syari hamdan, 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 hamdan yang partner apa uh, TikTokers KJ dalam keluar sekejap dia kata PMX tak kuat kan tak ada kekuatan tapi kekuatan pada TMX adalah kelemahan daripada pembangkang dan juga titogas kita. Pati ambil I keep that word lah kita kita kena pegang get one. Sebab kalau kita tengok pada masa itu kekuatan dia pun menjatuhkan kerajaan barisan nasional yang ada pada waktu tu dia main satu isu lumat sampai masuk kampung 1 MDB sehingga masuknya Najib ke dalam. Walaupun dia orang tu tutup macam-macam kita -macam, tutup macam-macam tapi dia suruh main uh, uh, ke dalam. Begitu juga pada masa itu isu Fenda. Dan pakat main kami turun patis sendiri pun masa tu turun berapa kali Kita buat dengan Madlah Aliman Buat perhimpunan di Kuala Lumpur Felda bukan ada isu pun banyak Bukan banyak isu pun lah. Tapi main sampai lumat Masuk dengan Felda 54 kawasan Felda Masuk dalam Kan ha, Itu kekuatan yang ada pada masa tu Tapi sekarang ini Memang ini strategi yang dia buat Dia tabur banyak isu Mana pergi isu Kita situ isu, isu map Buat hari ni Untuk hilang 500 juta 500 juta tepi jalan semua orang tengok tanah map tu patut percaya tanah kerajaan negeri yang dibagi kepada PKNP macam mana cara tak tahu sebab tu kita minta orang orang preferensi jual 46 juta nak bayar hutang habis macam tu eh, ini cerita lama audit dah telah dibuat tak ada sangkut bau sebab tu kita boleh seluruh bentangkan audit-audit dan ni semua netizen patut kena angkat mainkan isu ni Kan? ah ha, itu kelemahan kita. Begitu juga ni. Jawapan tanah rizab Melayu. Pada bagi, tanah rizab Melayu di atas nama bukan Melayu. Ini, dia punya bangkit berapa? Ingat pada bangkit pos tu? Dada 600 lebih komen. Kebanyakan semua UMNO nak membela kepada tu. Orang kita pergi mana? Takkan kita nak kata kena ada tanah rizab Melayu 500, uh, apa, 50%, 500 menjadi. Dah tukar 500. Eh, status dia masih lagi tanah rizab Melayu. Takkan dia kata Pak dia tak faham dia punya tu. Takkan siapa naif takut orang kita ni. Patut kita kena bangkit lah. Ha, sebab tu insyaAllah Patih nak pergi cerita kepada uh, apa dalam tiktokers dia tu. Kita angkat satu isu. Biar Patih jadi juara sebagai duta tu. Kita bangkat, kita bagi ad ni. Ini adalah penjajahan baru. Bahawa menjajah keseluruhan ekonomi dan rakyat akan datang kepada seluruh rakyat perjanjian Anwar Trump ni kita nampak yang ter yang tersirat pun yang tersurat pun dah dah ada ada uh, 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 dah nampak kepincangan dia yang tersirat ni apa lagi kita tak tahu apa perjanjian dia dengan Trump ni kan ah ha, sehingga tiba-tiba lepas daripada ni minta maaf cakap bukan nak kata tengok-tengok ringgit kita boleh naik kan ha, kita kena kita tak tahu apa perjanjian dia sebenarnya ni kita kena angkat bagi orang Melayu kita faham ha, ini satu ada ni dia nak kata menentang korupsi. Ha, tapi kita kena main satu-satu sampai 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 habis sampai lumat. Ha, begitu juga kita kata nak patih bangkit. Patih bangkit lama dah kata patah UEC apa semua tu kan. Perjanjian 153. Ah ha, perjanjian ni patih kata ni kita negara kita merdeka ah uh, di di dijajah di 400 lebih tahun. Panjang ni tadi. Okey lah, okay, kita. Kan. Ni 400 lebih tahun kita merintah. Belanda Portu, eh, Portugis, mari Belanda, mari orang putih, merintah kan. So, bila orang putih, orang putih mereka, Jepun mari masuk. Ha, Jepun mari masuk, dapat dua tahun lebih Jepun merintah. Lepas tu, mereka pergi bom Hiroshima. Kan, bom-bom atom kat area semua, melanggar pada aturan kemudian. Bom, tu, tu, tu. Akhirnya, Jepun nak bendera putih. Komunis mari ambil kan komunis mari ambil 14 hari transition kemudian orang putih mari balik bawa Malaysia ni kena pentah melalui satu dasar yang kita kata dasar undang-undang yang dipanggil Malayan Union so Malayan Union pada masa tu orang bukan ada pelajaran lagi tahun 1946 orang tak ada lagi semua orang kan tapi pemimpin pada masa tu orang Melayu bermandikan darah boleh bangkit mempertahankan dak Malaysia Union ni tak boleh nak mengurangkan kuasa raya dak menerima kat itu sehingga dimasukkan kami nak merdeka kompromi lah tu akta 153 dalam dalam perlembagaan mana apa yang, apa yang nak jaga agama apa yang nak jaga bangsa kita apa yang nak jaga kedaulatan apa yang nak jaga bahasa Melayu semua dimasukkan dalam tu Kan? Tapi ni dalam tempoh yang dekat ni yang memperjuangkan anak kecil main api ni nak meruntuhkan satu-satu. Tak nampak. Betul bila dia balik tu kena main bagi sedarkan balik. Bahasa Melayu dia nak cemar. Kita buat satu aliran bahasa Melayu. UEC dia nak itiraf. Takut. Nah, nak elan dia nak orang tu Kemudian yang ini tender dulu mesti nak masuk kerajaan. Mesti bahasa Melayu saja. Mesti orang Melayu saja. Sekarang semua dia nak masuk perniagaan. Kampung baru jadi warisan. Ha, kampung baru, kampung warisan. Nak ambil tanah Rizab Melayu. Nak pergi ambil. Takkan kita tak sedar. You, apa URA nak masuk? Takkan orang Melayu kita nak serah menyatu. Oh, tak apa. Ni tanah ni. Bukan bangunan. Tak bahaya. Dia pun jadi DAP. Dia akan masuk halus. Kan nak masuk halus Sebab tu kita kena bangkit. Sebab tu Fatih kata, ni all out Fatih menentang DAP. Baru nampak lah ni. Baru nampak DAP bahaya. Ha, baru nampak bahaya. Memang bahaya. Ha, memang kita tentang. Dia masuk halus-halus Lalu lalu kalau kita tak bangkit lagi tu lah anak cucu kita, kita memang kuli batak ada tapak sendiri. Kan? Ha. Dengarlah cakap ni tengok orang Melayu kita. Akhir ni nak sebut sebelum sikit. Uh, UEC. Pasal UEC. Sekarang kita ada sistem. Kita duduk dalam kononnya orang Melayu kita pun ada kelas dah. Kan? Dulu aliran uh, pelajaran ni ada Melayu dengan orang putih. Kan? Ha. kemudian nak buat dasar pelajaran kebangsaan hanya satu Melayu saja. Bahasa Melayu dia dulu kalau kata UM, graduate UM tu dia pandai cakap orang lah sebab banyak English medium. ITM, uh, UKM ni uh, banyak Melayu ya. Ha. Uh, so, kalau kita tengok di dalam keadaan sekarang ni kan, kalau dengan mengiktirafkan UEC kan, ha, uh, semalam Patih kebetulan masa pekas tu, sembang. Tansri Abunuh tu, uh, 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 kamcing ke Ibrahim Abu... Uh, Ah, duk apa, apa, tu dia kata ni berarti memang memang baik berarti dia, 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 tengok dia, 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 dia kata I respect you lah ha, pasal ni dia kata so dia kata Cina ni boleh dia cerita dia kata dia boleh masuk sekolah kebangsaan tapi facilities sekolah tu mesti sama dengan UST lepas dia kata ni lama kelamaan ni esok tu pengaruh UST ni menjadi satu kelas satu standard dulu orang pun tengah je orang standard orang kita akan pergi kat sini dan akan menenggelamkan ni secara tak langsung sebab dia menguasai Ha, dia menguasai. Itu cukup bahaya. Dia masuk sikit. Apabila kita bagi lubang, maka lubang itu akan besar. Dia dengan ada duit, dia letakkan satu kelas, maka orang semua pergi. Macam kita pun tak apa. Tak ada nak kelas. Macam kita kata, okay. ha, nak buka sekolah harap, buka lah. Kan, tak ada masalah. Tapi nak masuk sekolah harap, nak masuk dalam dalam aliran, nak masuk universiti, mesti kena ambil SPM. Macam mana. Tapi dia berjuang kan. Okey, tak payah ambil SPM, tak payah ambil apa. Ini masuk apa uh, UST boleh diiktirafkan sehingga so, baru ni jadi wakil rakyat kat mana tu kat Sabah kan warisan dia tu tak pandai cakap Melayu sampai speaker tu kata can you speak English oh I can speak Malay you know, dah baca Melayu Melayu semua dah buka mana keluar tu semua, semua dah buka ha, ni sama dengan kita ni di, di dun kita ni berapa orang semua UST